Dato' Sri Anwar Ibrahim menyangkal dakwaan penganjuran Majlis Rumah Terbuka Malaysia Madani di enam negeri sebagai pembaziran mahupun tindakan seolah-olah menunggang agama. Sebaliknya, Perdana Menteri menegaskan keseluruhan kos penganjuran majlis berkenaan digunakan untuk menyantuni rakyat. Selain amalan sama turut dibuat mana-mana parti yang menerajui kerajaan persekutuan mahupun kerajaan negeri. Beliau yang juga Menteri Kewangan antara lain menyifatkan dakwaan demikian sebagai pandangan peribadi mana-mana pihak yang mungkin kurang bersetuju dengan penganjuran majlis berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas hadir solat Jumaat bersama penduduk kampung Kubu Gajah, Sungai Buloh di Masjid Jamiul Ihsan, Sungai Buloh. Pandangan pribadi dia, kita ambil kira ini kerajaan buat, di mana-mana pun kerajaan buat, semua kerajaan buat untuk rakyat, bukan bazir bagi makan rakyat, bukan bagi saya lah bazir, tidak membazir. Kalau kita buat untuk pribadi, untuk keluarga, itu buat pribadi lah. Kalau kita bagi untuk rakyat atau nama kerajaan, kerajaan dah jauh lebih murah buat di Alor Star daripada buat di Putrajaya.